dalam surah Al-Baqarah ayat 172. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Yang bermaksud, wahai orang yang beriman, makanlah daripada benda-benda yang baik-baik, yang halal, yang kami berikan kepada kamu, dan bersyukurlah kepada Allah jika kamu benar-benar hanya beribadah kepadanya. Sekiranya umat Islam pada hari ini mengabaikan kedudukan halal dan haram dalam mencari nafkah, maka ia bukan saja merosakkan jiwa, malah menjadi hijab utama kepada doa-doa yang dimohon kepada Allah. Harta yang subha dan haram akan mencabut rasa cukup dalam diri, dan ia akan menjadi penyebab seseorang itu sentiasa merasa tidak puas terhadap rezeki walaupun mempunyai pendapatan yang besar. Yang kedua, zakat dan sedekah. Zakat dan sedekah adalah merupakan di antara cara untuk membersihkan kotoran maknawi seperti sifat tamak dan bakhil yang terdapat pada pemilik harta. Apabila seseorang berkongsi rezeki dengan golongan yang memerlukan, ia tidak akan sedikit pun menjadikannya seorang itu miskin. Bahkan sebaliknya Allah Subhanahu wa taala akan menggantikan dengan ganjaran yang jauh lebih besar, sama ada dalam bentuk harta yang berlimpah ruah ataupun kesehatan tubuh badan serta ketenangan hidup. Apabila hak golongan asnaf dan orang miskin dipenuhi, maka bagi harta yang kita simpan akan terpelihara daripada kerosakan dan diberikan keberkatan yang hakiki oleh Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah dalam surah At-Taubah ayat ke-103 yang bermaksud, ambillah zakat daripada sebagian harta mereka, supaya kamu dapat membersihkan mereka yakni daripada dosa, dan menyucikan mereka daripada akhlak yang buruk. Berdoalah untuk mereka kerana sesungguhnya doa kamu itu boleh memberi ketenangan jiwa mereka. Dan ingatlah Allah Maha mendengar, lagi Maha mengetahui. Yang ketiga, seharusnya umat Islam perlu sentiasa beringat bahawa keberkatan rezeki itu bukanlah diukur pada jumlah harta yang banyak, tetapi pada kecukupan dan ketenangan yang dirasai. Mengamalkan sifat qanaah dalam hidup, yaitu sifat berasa cukup terhadap rezeki pemberian Allah dan tidak merasa tamak terhadap harta, akan membuatkan rezeki yang dimiliki itu terasa bersih dan luas. Sifat qanaah yang ada dalam diri seseorang muslim mampu menjadi benteng utama yang akan melindungi seseorang daripada menjadi hamba kepada harta dan gaya hidup yang melebihi kemampuan. Apabila hati selalu disemai dengan rasa syukur, maka pandangan kita lebih tertumpu kepada harta yang kita miliki berbanding dengan harta yang belum kita miliki. Kesedaran ini amat penting agar kita tidak terjerumus ke dalam belenggu hutang yang tidak berkesudahan demi memenuhi kepuasan nafsu yang bersifat sementara. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, sebagai kesimpulan bagi mengakhiri khutbah pada hari ini, Khatib ingin mengingatkan umat Islam sekalian agar kita tidak terleka dalam mengejar kemewahan dunia sehingga terlupa matlamat asal kita diciptakan di dunia ini, yaitu untuk memperhatikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala.
Ingatlah